Dan sekali lagi kami bawakan laporan yang baru kami terima ini. Ketua Pengarang The Malay Mail, Datuk Wong Sai Wan meninggal dunia pagi ini. Pemergian beliau disahkan dua wartawan kanan TMM dan pengerusi Kumpulan Media Karangkraf Datuk Hussamuddin Yaacub menerusi laman Twitter. Di talian ketika ini Datuk Hussamuddin Yaacub untuk perkembangan lanjut kita akan bersama dengan beliau. Datuk. Assalamualaikum Datuk. Selamat Raya, Datuk. Datuk, apa maklumat yang diterima Datuk setakat ini mengenai kematian Datuk Wong Sai Wan? Okey, setahu saya, Datuk kena heart attack pukul 5.30 pagi tadi. Dia dapat heart attack, so dia meninggal on the spot pagi tadi. Jadi kalau kita nak lihat juga Datuk dan juga mendiang sendiri, saya pasti sebelum ini pernah ataupun Datuk pernah mengenali mendiang sendiri. Bagaimana dari segi sejauh mana Datuk mengenali mendiang sama-sama berada dalam industri media ini sendiri? Yalah, kita sama-sama orang lama. Dia hampir sebaya dengan saya. So dia dah berpuluh tahun di akhbar The Star sebelum dia ambil keputusan bersara awal dan join Malay Mail dah hampir 10 tahun yang lepas. Dia seorang yang baik, teramat baik, yang senang berkawan dan satu keistimewaan dia ni, dia boleh fasih berbahasa Inggeris dan fasih menulis dan bercakap dalam bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Pasal kadang-kadang wartawan di Malaysia ni sama ada dia orang boleh menulis dalam bahasa Malaysia atau dalam bahasa Inggeris. Dia ni dua-dua dia power. Dia percakapan dia pun boleh. Saya rasa dia mungkin dibesarkan dalam environment Melayu juga kot. So dia dan dia friendly. Memang dia ada kawan ramai dan kami selalu jumpa untuk teh tarik. Sebelum COVID dulu selalulah kami teh tarik 2-3 minggu sekali, kadang-kadang seminggu sekali kan, bercerita tentang betapa peritnya bertugas sebagai orang media. Pasal orang media ni nak balance bukan senang kan. Orang luar tak tahu kan. Dia rasa senang kerja wartawan, kerja editor ni. Bukan mudah. Tapi dia di antara senior wartawan yang kental lah. Kan? Dan dia menulis apa yang dia rasa betul. Dan boleh Datuk kongsikan dari segi mungkin apa sumbangan besar yang dibawakan oleh mendiang sendiri? Saya rasa sepanjang dia bertugas di Star dan juga di Malay Mail, dia melatih ramai wartawan-wartawan muda. Pasal dia ni orang yang tak kedekut, tak lokek ilmu dan dia selalu memberi kursus-kursus ataupun talk di forum-forum tentang kewartawanan. Jadi saya rasa inilah, dia seorang yang betul-betul tidak lokek ilmu. Dan dia seorang yang tak ada sikap resis ke apa, maknanya dia anggap semua orang tu sama, orang Malaysia. Jadi maknanya wartawan Melayu ke, wartawan Cina ke, wartawan India boleh dekati dia dan dia akan kongsi ilmu. Dia akan kongsi ilmu. Dan dia ni humble. Jadi saya rasa itulah yang kenangan saya terhadap dia lah. Datuk, kita tahu sebagai Editor-in-Chief ataupun Ketua Pengarang ini, ia membawa sesuatu institusi ataupun organisasi media itu membawa dari segi hala tuju dan sebagainya. Mungkin Datuk melihat ataupun bagaimana agaknya Datuk melihat dari segi mendiang berjaya membawa sebagai contohnya Malay Mail kepada sebuah organisasi yang dapat memberikan kepada dunia kewartawanan pada satu tahap yang lebih tinggi ataupun dari segi kita melihat kepada dari segi etikanya dan juga dari segi laporan-laporan yang dilaporkan sendiri. Okey, saya rasa dia ni dia sama dengan saya, seorang pejuang kebebasan akhbar. Kan, selagi benda tu cerita yang benar, kita kena tulis dan laporkan without fear and favour. Kan, itu yang saya rasakan salah satu sebab kenapa dia terpaksa meninggalkan Star tu kerana pendirian dia kan. Mana dia menulis tanpa fear and favour dan itulah etika kewartawanan yang seharusnya ada kepada semua jurnalis sama media, sama ada media cetak, media elektronik ataupun sosial media. Itu yang kurang sekarang tu tentang kewartawanan yang betul lah kan. Dan bagi Datuk sendiri, adakah dengan kehilangan beliau ini merupakan satu kehilangan yang besar buat industri media tanah air kita? Saya kira pasal tak ramai orang macam dia. Tak ramai orang macam dia yang friendly, dan dia ni selalu diundang untuk bercakap dalam konferensi international atau lokal tentang kewartawanan. Dan dia bercakap dari hati. Jadi itu yang banyak orang-orang terkesan dengan dia ni. Maknanya setengah-setengah orang tu dia retorik aja kan. Dia ni, he walks his talk lah. Kan? Itu saya rasa sebuah kehilangan besar bagi ramai orang lah. Dan mungkin Datuk boleh menyatakan kepada kita semua dari segi apa agaknya dari sudut perwatakan beliau dan mungkin skill-skill beliau yang generasi muda patut ikuti, terutama dalam bidang kewartawanan ini sendiri. Satu, saya kira kewartawan ini kena bercakap benda yang benar. Dan kita kena jangan takut untuk bercakap benar, tapi berasaskan fakta dan mesti berasaskan hujah. Jadi kalau kita tengok tulisan-tulisan dia sebelumnya, mana dia kena well research. Jangan ikut baca Twitter 280 karakter terus menjatuh hukum, tak boleh. Maknanya kita dalam live kita ni kita mesti balance. Kita kena, dan kadang-kadang kita kena kena fikir. Sama ada tulisan kita itu boleh memberi positif impact atau tidak kepada orang awam. Kan? Kadang-kadang kita tulis, walaupun setengah-setengah tu kebenaran, tapi cara kita menulis menyebabkan dia memberi negative impact, itu kita kena avoid. Pasal peranan wartawan ni, dia kena jadi macam sisang pencerah bagi enlightenment kepada public. Jadi maknanya kita kena buat orang lebih pandai, bukan jadi lebih bodoh ataupun jadi lebih ke belakang. Jadi sekarang saya tengok terutama di social media ni, kadang-kadang hentam saja tak boleh, dan tajuk-tajuk tu kadang-kadang memang very misleading lah. Kan? So saya rasa true journalism ni kita kena balik kepada the W's in journalism tu. Kan? Baik, terima kasih kepada Datuk Hussamuddin Yaacub, pengerusi Kumpulan Media Karangkraf yang sudi berkongsi pengalaman dan juga dari segi perkongsian bersama dengan kita.